kita mempunyai kuasa dan kita hendakkan kuasa itu. Semua parti politik ini memerlukan kuasa tapi untuk apa kuasa itu? Kuasa itu mestilah diterjemahkan dari sisi sudut tindakan. Dan apabila dua tahun ini kita memegang kuasa walaupun sedikit kuasa di dalam kabinet itu, kita melaksanakan tindakan kita. Apa tindakan kita? Apakah balasan yang kita nak bagi kepada orang Melayu yang yang menjadikan uh, kita, uh, yang menjadikan kita ini sebagai daripada kerajaan? Kita buatkan tapi kakemas peratafis, Ini untuk agama. Bina agama bajet duit rakyat kita gunakan untuk membina pratafis uh, apa tabika tafiz eh apa lagi kita buat TVET 90% orang yang mengambil SPM ini semuanya gagal untuk menduduki tempat-tempat di IPTA dan IPTS okey jadi kebanyakannya siapa adalah orang Melayu bagaimana kita nak membela orang Melayu ini untuk mendapat gaji yang tinggi dan juga pembelaan dari segi sudut kehidupan kita buat dasar TVET negara dan ini kita pulangkan kembali kepada orang Melayu ini di antara dua perkara yang banyak perkara kita buat. Termasuklah KEB tadi, Kongres Ekonomi Putra Dan kuasa inilah sebenarnya kita kena terjemahkan dari segi sudut tindakan, bukan retorik. Lima tahun dulu, mereka jadi kerajaan, tidak ada satu kuasa pun yang mereka gunakan polisinya untuk kembalikan kepada orang Melayu. Walhal, wa'imah, apa pun yang kita dah buat, mereka bantah lagi. Sebagai contoh, saya beritahu eh. Dasar Tafis Negara. Dasar Tafis Negara ini memberikan peruntukan setiap uh, pentadbiran kepada setiap tafis-tafis yang berdaftar di dalam kerajaan. Tetapi apabila Tun Mahathir menjadi Perdana Menteri, diikuti oleh Tun Muhyiddin Yassin menjadi Perdana Menteri, dasar ini tetap dibekukan. Jadi apakah dia nak kuasa ini pasal apa? Jangan retorik. Orang Melayu hari ini tidak boleh lagi bertindak dari segi emosi. Orang Melayu hari ini kena bertindak dengan bijaksana untuk melihat apakah tawaran yang telah diberikan kepada parti-parti politik yang membuat kerja ini sebab kita kena faham eh orang Melayu ni bila kita bergaduh bila dia dalam tepi peti undi eh dia akan pilih siapa yang dia suka tetapi kaum Cina bila dia bergaduh ataupun dia tak suka pun terpaksa in invoice contohnya mereka tak suka mereka tak suka dengan GST tempo hari mereka tak suka dengan SST yang nak naik ini mereka tak suka tetapi dekat peti undi mereka tetap satu hati untuk memberikan satu satu parti so orang Melayu dah janganlah Perkara-perkara yang retorik ini yang tidak membumi kepada uh, perjuangan orang Melayu ini kita kena faham bahawasanya apa yang kita buat ini perlu ada fakta dan juga hakikat dan juga tindakan yang kita laksanakan untuk orang Melayu dan untuk uh, cakap payung besar ini jangan retori lah, dulu pun Mahathir nangis sewaktu mereka menubuhkan Pakatan Harapan untuk dia menjadi Perdana Menteri dia pun menangis nak minta orang Melayu undi hari ini dia kata dia menangis dia nak dia tak nak bagi kuasa itu kepada orang lain orang lain siapa maksud dia adakah amno ini orang lain pada ketika dia bersama memecahkan orang Melayu dan mendapat jadi perdana menteri adakah dia bagi kuasa itu siapa bukan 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 diakah yang bapa perpecahan kepada payung orang Melayu ini saya rasa patut perkara-perkara uh, itu orang Melayu kena sedarlah jangan ditipu berkali-kali ini bukan berkali dua kali pada lubang yang sama eh ini berkali-kali pada lubang yang sama takkan kita tipu lagi